Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Okay, kita punya season 7 dah pun tamat. Okay, sekarang kita nak pergi ke season 8. So, sebelum kita pergi ke season 8, hari ini kita akan imbas kembali semua menu, semua resepi yang kita upload dalam season 7. So, jom ikut Lina, kita layari semua video-video season 7. அனைவருக்கும் இனிய தீபாவளி நல்வாழ்த்துக்கள்.
so many masakan Lina nak buat dalam season 7. Okey. Deepawali pun dah over. Kita punya season 7 ni kita dah celebrate hari Deepawali. So apa lagi? Stay tuned for season 8.